Bunyi, bunyi, di bawah, di bawah, di bawah. Wait, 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 wait. Jago di bawah. Bunyi, bunyi. Jago di bawah. Bunyi, bunyi. Wait, bunyi, bunyi, di bawah, di bawah, di bawah. Wait, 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 wait. Jago di bawah. Bunyi, bunyi. Wait, korang. Wait, wait, wait. Jago di bawah. Bunyi, bunyi. Wait, korang. Wait, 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 wait. Jago di bawah. Bunyi, bunyi. Wait. So gang. Keluar anjing. Alah aja. Cilik, peso kili tak kelukur aje. Peso kili. Wui, wui.